Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. It's Dolce Afeqa here and welcome back. Macam tu. So jangan lupa subscribe this YouTube channel and give it a thumb and turn on the bell notification. So for today's video is another eco shop haul, which is apa? Which is kedai RM2 lah guys. Okay, so for your information, I punya barang-barang adalah daripada eco shop kedai RM2 di Eco Hill Semoga. So barang kita might be different, so if you guys wanted the same item macam I beli, can just buzz me on the comment section so I boleh tolong carikan di mana ia berada, macam tu. So without further ado, let's start it. Okay, so for the first one adalah macam tu, acah-acah kita berada di pantai, macam tu. So harga untuk ini topi hanya untuk pergi ke pantai saja Jangan masuk MRT pakai ini orang terkejut macam tu. So harga dia adalah RM2.10 macam tu. Cantik sebenarnya, tapi I kena adalah certain things I kena gunting-gunting sikit. Okay, macam I ada perasan dekat bahagian depan ni dia macam menyengit. I nak pilih pun semalam I dah kepenatan, so I macam grab je, I tak sempat nak tengok betul-betul. Bila sampai rumah I macam oh shit, dan I patut pilih better. So macam ambil gambar macam tu kan. Mesti orang macam, ya Allah, beli kat mana topi tu? Hello, Eco Shop Ceryang, macam tu kan. So so dekat situ ada a few colours. Ada macam gelap, ada terang. So I ambil yang khaki color ni. And dia ada juga topi yang bersaiz kecil, tapi macam ni juga material dia, macam sabut ni. Tapi I tak ambil benda tu sebab I tak tahu nak pergi mana je kan pakai benda tu kan. Okay, next is tada! Ini adalah getah rambut. Tapi getah rambut ni I think kalau korang nak apa orang kata toncit tu nampak besar, inilah kot barang dia. Sebab dia macam getah rambut tapi dia at the same times menyerupai rambut. So secara tidak langsung dia buat you punya rambut macam lebih besar. Untuk rambut yang kecil pakai ni, dia nampak macam ada unta kat belakang, macam tu lah. Okay, tapi kalau aku bagi ni dekat mak tu dia buat apa? Tempat berus cuci pinggan macam tu. Sebab material dia lebih kurang tapi versi lembut macam tu. So I think I should try. Sebab I pun sebenarnya tak adalah apa ni kan, rambut bersepanjang. Tapi sebab I rasa macam tudung I macam kelepek, so I think I need a little bit volume. Tak ada yang macam unta panjang tu, tak ada kan. I think nak macam jadikan getah rambut tu tak boleh lah. I think dia memang masuk terus dalam ni rambut, sebuku masuk terus macam tu. So dia jadi kembang macam tu. You guys can imagine lah. Tak boleh. Okay, kata hidung. Okay, move on to the next item, which is getah rambut juga. I tak tahu lah kenapa, tapi getah rambut dia semua cantik-cantik, comel-comel, ayu-ayu. Okay, tapi getah rambut ni harga dia sama juga, RM2.20. Tapi kali ni getah rambutnya ini berserta gelang. Sebab I perasan dia macam gelang ke getah rambut juga. I think dua ni getah rambut kot. Cuma ni untuk mak dia, ni untuk anak dia. Something like that. Yeah. Tapi kalau I pakai ni, oh my god, tapi kualiti dia kurang lah guys. Tengok, betul-betul RM2 ni. Memang kena jahit balik. Terburai
terbuka, nampak getah dekat dalam. Nampak tak? Ya Allah, padahal baru je nak pakai. Tak pakai lagi. Mungkin I macam rentak kuat sangat kot. AutoCare cantik tapi tak sempat nak rasa. Ni okey lagi. Ni nice lagi. Sayang, sedih pula. Sebab RM2 10 is still money, right? Mungkin dia nak jimat benang kot, so dia tak ada itu. Whatever. Okay, next, move on to the next item, which is this item, a very important one. You know, all the girls need these to cukur your bulu ketiak and your down there. Macam tu kan. So, kalau hampa semua jenis yang tahu guna benda ni, sebenarnya untuk cabut bulu ketiak tu sedap je. Tak payah nak cukur, nanti dia gelap. Cara dia, letak dulu kapur, kasih dia zap, dan macam after 1 minute, cabut. Dia salah satu dia, bila letak kapur tu, cabut tak sakit, cabut sedap, and tak tumbuh dah bulu ketiak. So, oh my god. So, penting lah tempat penyabut bulu ni, macam tu. I beli ni sebab warna dia cantik, tak ada sebab lain. Walaupun benda tu function, kalau colour dia tak cantik, I tak beli juga. Okay, so yang ni warna dia, I love it, I suka. Cuma hopefully dia punya tempat depan ni kuat lah. Kang cabut terlepas. Sebab tak kualiti kan. Yang ni tajam juga ni. Boleh ke? Nampak? Macam tu kan. Cantik. Colour dia cantik, I suka. Warna dia warna macam lilac. Yes, warna lilac. I love it. Letak balik. Okay, next adalah berus. Tapi ini bukan berus bercuci muka ataupun berus makeup, bukan. Ini adalah berus masker. Macam tu. So, ini adalah untuk gel mask. Macam korang ada mask yang nak kena bancuh sendiri, ataupun mask yang jenis kena sapu sendiri pakai tangan tu. This one is the best. Macam zap. Macam rasa sedap lah, rasa profesional. Macam, oh, look at this, aku tak guna tangan, aku guna benda ni. Macam tu, beli RM2 10 je. Come on, senang je buat kerja kan. Macam zap. Macam tu. Sedap. Dulu I ada benda ni, tapi warna hijau. But then, too bad, time I pindah rumah, I lupa bawa. Tapi cantik, warna dia pink. Dia ada 2 jenis sebenarnya. Yang ni satu yang macam ada V, ada curve. Satu lagi dia curve ke bawah, warna biru yang I cakap I pernah ada tu. Okay. So if you guys teringin nak get this, tak payah dah beli yang mahal-mahal tu. Dekat kedai RM2 ada benda ni. So chill. Okay, last but not least for today's video is tada! Sponge muka. Macam tu. Nampak tak? Warna ni warna pink ya sebenarnya. Dia terlalu bright. Okay. Warna dia warna pink. Harga dia sama je, RM2.10. RM2.10. Okay. Dalam dia ada lagi plastik untuk orang kata hygiene. Macam tu. Ini merupakan sponge muka. Macam korang letak pencuci muka dan korang macam rub. Ada orang yang dia prefer bersihkan guna pakai tangan yang macam tangan macam biasa. Ada kuku ke apa, lantak tak kisah, dia suka juga. Tapi ada yang guna silikon. I guna silikon sebenarnya. Macam zap. Silikon tu macam ada tapak dia, macam zap. And ada juga jenis yang suka pakai sponge macam ni. And I beli sebab I nak try pakai sponge. Pasal silikon tu, for some reason, muka I sakit. Sebab dia tajam kot. Macam tu. So, beli sponge ni macam zap. Macam tu. Okay. So, yeah.
itu sahaja barang yang sis ada untuk promote dekat you guys kali ni, untuk video kali ni. So total ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sila komen di bawah barang mana yang you guys rasa paling berbaloi beli, paling cantik, paling nice, paling orang kata aku nak beli, macam tu. Boleh komen lah kat bawah, memeriahkan video saya, macam tu. So sebelum terlupa, jangan lupa support this YouTube channel by subscribe, turn on the bell notification dan juga komen, macam tu. So see you on my next video. Bye bye.